Assalamualaikum dan selamat petang. Agaknya cuaca hari ni bertambah nak hujan lah. Mungkin malam hujan. Sambil-sambil tu kita tengok-tengok kan apa yang ada dekat kita ni. Trektor mesin padi. Melihat suasana petang mesin padi di hadapan kita ni. Oh, kemah ada cermin. Tu di sana pun ada air. Tengok ah. Oh. Berapa mesin padi? Wah. Trektor lagi. Di sana lagi ada lagi mesin padi. Sepak kedah 30. Oh, macam ikan sepak ah. Kemah. Jom kita menuju ke arah mesin padi. Ni kita melihat mesin jentera berat. Ni mesin padi dah berehat sama dengan trektor. Trektor. So aku buat YouTube channel ni supaya nak bagi korang tengok suasana Kedah. Abang brother kita ni. Tengok sana mesin padi. Okey. Jentera berat. Token mesin padi ni. Okeylah, setakat ni kita akan jumpa akan datang. Kita akan jumpa lagi. Jangan lupa subscribe channel, YouTube channel. Like. Siapa yang nak like. Siapa tak mau like, tak apa. Kita tak paksa. Jangan lupa subscribe, okey? Good.